1, 2, 3, come on. Hello guys, welcome back. Okay, kali ni aku nak servis Masterpump atas. Okay, untuk with 125 ni Masterpump ni. Okay, owner cakap pump dia tak best, so kita terus servis lah. Okay, stay tune guys. Okay, kepala aku dah buka. Nanti kita akan buka ni pump ni. Okay, kain, atas kain ni aku dah basah kan. Okay, so nanti minyak brake ni nanti dia jatuh, dia akan rosakkan cat. Okay, nanti cat akan rosak. So kita buka ni dulu. Okay, untuk skru ni pakai soket box size 12 eh. Okay, longgarkan je dulu. Nampak tak minyak nitik kemudian kita buka skru belakang ni. Ni pakai saiz 10 cabut soket ni. Ni untuk lampu brake. Dan buka lah. Buka. So kita tengok. Minyak brake dia kotor. Okay, so ni kita akan servis lah. Okay guys, aku dah buka. So macam ni keadaan dia, teruk dalam. Kita cuci dulu. Okay,
Okay guys, aku dah siap cuci. Nampak? Okay, ni memang tak boleh hilang lah ni. Dah siap cuci. Dah kering kan. So kita pasang. Okay, spray ni masuk dulu. Tu kita pasang ni. Masuk. Nope, tak sikit. So guys, aku dah siap pasang. Okay, pasang dia punya ni, getah dia ni, tekan je. Okay, macam tu. Masukkan, kemaskan dia. Okay guys, siap. Kita akan sembunyikan bawah sekali lah Okay. Okay guys. Okay, aku dah siap semua. Sekarang kita nak bleeding. Okay, kita kena bleeding dulu ni Masterpump ni. Masterpump bagi minyak penuh. Dan cuba kita pasang ni kabel. Okay, kita start bleeding. .4. Okay, kita start bleeding ya. Pastikan tutup sini ya. Tutup, tekan. Pas. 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 Okay, buat sampai minyak tu terpancut. Okay, nampak? Sampai korang rasa tekanan minyak tu stop. Pasangkan balik dia punya skru ni. Okay, washer jangan lupa ya. Ni ikat ketat Okay, tadi kita dah bleeding Masterpump. Okay, sekarang ni untuk keluarkan minyak.
Okay, daripada atas, daripada Masterpump tadi, kita kena keluarkan ikut melalui ni lah, kabel ni. Tambah minyak kat atas. Okay, korang tutup dan korang pump. Nampak ada angin lagi. Lepas pump, lepas pump, lepas sampai korang rasa ada tekanan. Okay, bila korang rasa keras, maknanya minyak tu dah full lah, maknanya angin dah tak ada. Biar sampai dia terpancut macam ni, maknanya minyak dah full dalam salur ni. Okay, pasangkan balik dia punya skru ni. Washer ni jangan lupa kat kemas Sekarang ada air basuh. Okay. Minyak brake ni bahaya tau. Dia boleh menghakis cat. Dan korang tutup ni, tutup kemas. Pump, tahan, buka bawah sikit, balik, pump, tahan, buka, tutup. Korang kena buat ni sampai rasa keras boleh sampai minyak keluar ikut salur ni. Kalau korang nampak dia bergerak ni, korang boleh nampak ada pergerakan. Itu bermakna piston dah keluar habis sampai sekeras. Okay, sini dah keras. Minyak, cek minyak. Okay, minyak nanti kena tambah. So sudah siap tadi. Kita akan pasang kepala adik. Okay, sampai sini saja video kali ini. Terima kasih kerana menonton dan terima kasih kerana support. Okay, keep support. InsyaAllah aku akan update lah kalau ada video baru. Okay, terima kasih.